كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية كلام قديم لا أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهل وحيرتي فيا ربي متعني ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وسهل علي حفظه ثم درسه وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل والصحابة كلام قديم لا الحمد لله انتهينا نشيد لافتتاحي هذه الفرصة البرنامج الفرقان كلام قديم تحت الموضوع كلام قديم الحمد لله terima kasih semua kita selesai nasyid kalam qadim untuk pembukaan program Al-Furqan kita ya program Al-Furqan yang mana pada hari ini insyaallah kita akan sambung surah Yasin ayat 65 hingga 70 ya ayat 65 hingga 70 muka surat 444 insyaallah dengan menggunakan tarannum soba dan juga sikah. Okey, soba dan juga sikah. Okey, insyaallah sanusyariku ma'akum wa sanuwassilu ma'akum insyaallah fi hadhihi al-usbu' min al-ayati Allah wa dhikri al-hakim 65 min surati Yasin 65 إلى 70 من صفحة من صفحة 444 إن شاء الله بالمقام صبا وسيكة صبا وسيكة أوكي إن شاء الله kita akan mulakan أوكي
Siapa yang baru masuk tu, Abangah tak berapa sihat pada hari ini. Ashraf tak berapa sihat, insyaAllah nanti dia sihat, dia akan bersama dengan kita insyaAllah. Okey, kita mula sobat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Okay, satu, dua, mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Satu, dua, mula. اليوم نختم على اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. الله أبرر. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. كلنا على هاي رومانتيك. سكالي لغي. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. اليوم نختم على عارفة. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Okay, semua sekali di rumah eh. Satu, dua, mula. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم. Okay, seterusnya. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Okay, satu, dua, mula. وتكلمنا cuba tengok satu-satu.
وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم. Tu dipanggil ikhtilalul lahni, iaitu dia macam macam sumbang-sumbang tu, tapi sumbang yang dikira, sumbang yang apa nama, yang bukan menyumbangkan. Okey. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Okay, Ahmad, cuba. Wa tukallimuna, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah. Okay, Kak Long. Wa tukallimuna, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Okey, tak ada ikhtilal, tak ada. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Okey, seterusnya. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. Ini soba ma'al ajam salalim nuzul. Okey, soba ma'al ajam salalim nuzul. Okey, kita ambil jalan salalim su'ud pula. Walau nasha'u latamasna 'ala a'yunin fastabaqus sirat fa anna yubsirun. Okey, kita cuba salalim nuzul dulu, eh. Soba ma'al ajam salalim nuzul. Okey, satu, dua, mula. Walau nasha'u latamasna 'ala a'yunihim fastabaqus-sirata fa anna yubsirun. Okey, kita ambil soba ma'al ajam salalim su'ud, menaik, eh. Okey, satu, dua, mula. Walau nasha'u laqamasna 'ala a'yunihim fastabaqus-sirata. Okey, Ahmad, cuba.
Ambil yang salalim su'ud dulu. Walau nasya'u latamasna ala a'yunihim fastabaqus sirata fa'anna yubsirun. Soba ma'al ajam salalim su'ud bernaik eh. Okey, salalim nuzul pula yang menurun. Walau nasya'u latamasna 'ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna. Walau nasya'u latamasna 'ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Allah. Okey, Arifah. Walau nasha. Walau nasha. Walau nasha. Salalim su'un eh menaik eh. Nampaknya lebih panas eh. Okey. Cuba Kak Long. Salalim su'un. Walau nasya. Sekali lagi. Yubasirun. Yubasirun. Cuba. Yubasir tu tak boleh. Meli. Hak tak ada. Walau nasya. Walau nasha'u latamasna 'ala a'yunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun. Allah. Ibu cuba. Walau nasha. Walau nasha. Ulatamasna ala a'yunihim fastabaqus-sirata fa'anna yubsirun.
sekali. Salalim. Su'ud tadi ibu bawa soba ma'al ajab salalim nuzul. Mula-mula lepas tu ujung salalim su'ud. Okey. Satu, dua, mula. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu siraqa fa'anna yurusirun. Yang lain semua cuci tulang Amat seorang je. Okey, tengok Walau nasha'u latamasna 'ala a'yunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun. Yang ujung tu tu sulaifiyah. Maknanya dia lebih tinggi daripada jawab-jawab. Okey, semua sekali. Okey, satu, dua, mula. Walau nasha'u latamasna boleh Mat? Ambil nafas. Walau nasha'u latamasna وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا. Okey. Satu, dua, mula. وَلَوْ نَشَاءُ nak habiskan? Buat dulu, buat dulu. Walau nasha'u lamasakhnahum 'ala makanatihim famastata'u. Habiskan? Tangan tu nanti tu dia kacau, kacau huruf. Walau nasha'u lamasakhnahum 'ala makanatihim famastata'u mudiyyan wa la yarji'un. Yarji'un. Nak buat macam tu kan? Tapi jadi sombang sikit sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi.
Lepaskan, tunjuk kejantanan tu, suara tu. Jangan ke hidung. Jangan ke hidung. Walau. Borong ke dalam. Walau. Walau. Walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim famast. تَطَاعُ مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ الله أمد وَلَوْ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَا badan dua boleh buat semangat tu semangat ha badan dua kan ayah tak sampai tu walau sekali lagi. Ha. Kak Long tak ada apa pun. Boleh. Satu je. Benda satu. Laju sikit tempo. Iqra'ul Quran fi buyutikum. Baca Quran di rumah masing-masing. Okey, satu, dua, mula. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyyan. Sampai tak larat. Masukkan yang sesi tu boleh. Mana? Walaya. Ah, Ahmad dia nak buat bustanjar. Ahmad nak buat bustanjar. Walayaujiaun. Tu namanya soba ma'al bustanjar. Sekali lagi Ahmad. Walau nasya
Yarji eh. Yarji bunyi cantik tebal. Okey, seterusnya kita berpindah ke taranum yang kedua. Taranum yang kedua ya, taranum sikah. Taranum sikah. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. Okey, satu, dua, mula. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ في الخلق أفلا يعقلون. Lagi, ulang lagi. Satu, dua, mula. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. قيلون سنغاو قيلون. Sekali lagi. Kau ingat kau lepas eh. ومن نعمره bukan miu, mir nipis, mir ra nipis, tarqi ra. ومن نعمره jangan nu'ammir tu ra tebal tak, mirhu. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. الله برافو. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Afala tu cuba afala yaqilun afala kenapa kamu tidak tidak berfikir afala yaqilun. Cuba waman nu'ammirhu nunak كِسُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. سَلَامٌ كسه في الخلق أفلا يعقلون. Okay, bopoh sikit lah. Okay, cuba Ahmad. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Okay. وَمَا satu, dua, mula. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ.
قرآن مبين. Ini susah sikit ni. Dia punya patahan-patahan tu. In huwa. Satu, dua, mula. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Okay. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Cuba meh. In huwa illa. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ نَيْ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. Terus jawab-jawab meh. Wa ma'allamna sampai wa Quran mubin, terus kita buat jawab. Okey. Na na na. Muhammad. Satu, dua, mula. Wa ma'allamna usy'ra wa ma yam. Nasah dia. Wama alamna usyara wama yabagi lahu inu wa illa zikru wa qur'anum mubi. Okey, Mak cuba. Ha, kalau macam ni eh. Dekat Al-Quran tu macam ni. Al-Quran tu. Ha, buat dulu, buat dulu. Ini nanti dia akan nampak ni. Wa ma kena awal-awal dia. Wa ma'allamnahu wa ma'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa. Tu je. Teknik.
Cepat. Wama allamnahu syi'ra wama yanbaghi lahu in huwa ijab. Ijab. In huwa illa tu. Ha. Boleh. Sekali. Tak boleh. Ha. Habiskan ayat tu. In huwa illa zikrum. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ Okay, Kak Long, boleh? وَمَا عَلَّمْ وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ apa tu? Tanah itu tak Arab. Itu bukan Arab tu. Tu wen. Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dzikrun wa semua sekali. Satu, dua, mula. Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dzikrun wa qur'an. Abang nak cuba lagi? Kalung kali ni, bagi boleh tak? Wama Wama satu je wa Quranum num mubin. Tak cukup dengar. Ibu nak cuba? Ha? Ibu nak cuba tak? Ha? Elok-elok. Elok ibu. Cuba. Wama walaupun dalam keadaan tak berapa sihat ya. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan semua doakannya ustazah dapat sihat ya, kandungannya sihat, alhamdulillah, mudah-mudahan insyaAllah. Okey.
Wa ma 'allam. Satu, dua. Dah tersumbang lah. Wa ma 'allamnahu. Satu, dua, mula. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lahu. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Okay. Satu, dua, mula. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله انتهينا الفرصة في هذه الأسبوع. الحمد لله شكرا لكم أحباب والأحباء والأعزاء أحبابنا الكريم على اهتمامكم في هذه الفرصة. أوكي الحمد لله selesai kita pada minggu ini. Surah Yasin ayat 64 hingga 70 muka surat 444 dengan tarannum apa nama tadi, tak ingatlah, tarannum soba dan juga sikah. Okey, ya, tuan-tuan dan puan-puan semua, harap doakan kami supaya istiqamah ya. Mudah-mudahan apa yang kami kongsi ini selari dengan akhlak kami ya. Apa yang kami kongsikan ini, Al-Quran ini, itulah ya, akhlak kami. Dan saya doakan juga itulah juga akhlak tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi kita ikut akhlak Al-Quran, insyaAllah mudah-mudahan hidup kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi saya rasa setakat itu dulu. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita buat ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sambung pada minggu depan insyaAllah. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kepada semua yang bersama dengan kami. Terima kasih kepada yang like. Terima kasih kepada yang share rancangan kita. Okey, jadi kita tutup dulu. Allahumma arhamna bil Quran واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. Wallahu ta'ala a'lam. Yang mana baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana lemah itu daripada diri kami sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.